jemput aku. Tadi ada mana? Kata sila meninggal lagi siap main agama. Ah, ha, tadi main agama. Lepas tu dia sendiri koyak. Tadi dia tu sendiri koyak. Bapa. Bapa lah. Tak cil lah. Aku tak tahu ke? Aku dah kesejukan ni daripada tadi. Okay. Orang mana ni awak? Saya orang Thailand. Sama di kap, kapung kap. Masuk pintu keluar tingkap. USB tu harga berapa? RM20. Hai. Hai awak. Kau nak jadi apa tu? Sebab kan bosan kan? Arifik, boleh tak jadi fake haters untuk aku sekarang? Now. Aku nak maki orang. Boleh tak Arifik? Betul lah awak. KL. Boleh, okay. Fake haters, please. Please. Aduh, nak minta, orang minta tak ada haters. Aku minta ada haters. Aku bagus kan? I like haters, okay? Sebab kan aku sayang haters. Okay, so aku suruh orang jadi haters aku, okay? Aku lapar, eh? Lawan mulut longkang. Lawan mulut longkang, okay? You jamban, okay?